disembahyangkan ataupun solat jenazah akan berlangsung selepas solat Jumaat di Masjid Putra ini, dan dijangka turut berangkat bagi solat Jumaat pada tengah hari ini ialah Yang di-Pertuan Agong, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga Jemaah Menteri. Itu sahaja laporan saya daripada Masjid Putra Putrajaya. Kembali ke studio. Okey, dan seperti anda dapat lihat di kaca TV ketika ini ialah pesawat khas yang membawa 20 jenazah tragedi pesawat MH17 sudah selamat tiba di Kuala Lumpur International Airport, dan pesawat berkenaan dijangka tiba di pekarangan Kompleks Bunga Raya pada jam sekitar 10.05 pada ketika ini. Dan kalau kita boleh kongsikan, dan dengan ketibaan ini, daripada 20 jenazah ini, 17 jenazah akan diterima dalam keranda, manakala 3 lagi jenazah akan dibawa dalam bekas abu. Dev-dev kehormat dan para hadirin yang dihormati sekalian, mengumumkan keberangkatan tiba Sri Paduka Bagi.